Pembangunan sektor pelancongan memberi kesan limpahan kepada negara dan rakyat. Menerusi inisiatif Tabung Pembangunan Infrastruktur Pelancongan TPIP, dana berskala besar untuk pengusaha sektor pelancongan sejak 2014 itu telah menjana pelbagai peluang. Hingga hujung tahun ini, kerajaan memperuntuk RM3 bilion bagi tujuan tersebut. Butirannya bersama-sama wartawan Siti Salwa Yusof dalam segmen Negaraku. TPIP dilaksana Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan MOTEC dengan kerjasama Bank Pembangunan Malaysia Berhad. Sehingga penghujung 2017, 15 projek industri pelancongan merangkumi sektor perhotelan, taman tema dan pusat tumpuan kemudahan pelancongan yang lain mendapat manfaat dana tersebut. Di mana kita pastikan bahawa projek-projek ini dalam ruang mereka untuk meminjam satu jumlah yang besar, pada masa sama dia juga boleh berdaya saing dan terus bertahan untuk memberikan impak yang baik kepada ekonomi, bukan sahaja ekonomi kepada industri pelancongan tapi kepada sektor-sektor lain yang kita boleh katakan sebagai spillover lah. Pinjaman antara 5 hingga 100 juta ringgit, dana TPIP ditawar pada kadar faedah 4 hingga 6% dengan subsidi 2% berbanding pinjaman komersial dengan kadar faedah hingga 8%. Antara yang menikmati faedah TPIP ini adalah Hotel Sheraton Petaling Jaya yang baru beroperasi Oktober tahun lalu. Pembangunan hotel 5 bintang itu membuka hampir 300 peluang pekerjaan yang 85% daripadanya adalah penduduk setempat. The amount that was approved and received was 75 million Malaysian ringgit, and much of that was used for a lot of the furniture, fixtures and equipment, a lot of the fit out to finance a lot of that. So, you know, the interior of the hotel itself and the overall appearance of the hotel, the idea of the hotel. Sheraton PJ dengan ketinggian 33 tingkat dan kapasiti 253 bilik merupakan pembangunan hotel terbaru di Petaling Jaya selepas 20 tahun. MOTEC mengakui projek industri perhotelan mampu menjamin pertambahan jumlah pengunjung luar negara dan dalam negara dengan penyediaan perkhidmatan serta produk yang bagus. Ia selari dengan matlamat program Tahun Melawat Malaysia 2020. Mungkin ramai yang mengatakan bahawa ini projek yang terlampau besar. Jadi ia memberikan kepada hanya ruang kepada industri atau pengusaha yang mampu untuk menjalankannya. Namun tujuan kerajaan untuk memberikan insentif atau kemudahan ini adalah untuk memberikan satu peluang kepada projek yang besar ini, memberikan limpahan kejayaan atau pelimpahan impak kepada industri lain. Selain Sheraton Petaling Jaya, terdapat 7 lagi hotel bertaraf 4 dan 5 bintang menggunakan dana TPIP sejak diperkenal 4 tahun lalu. Siti Salwa Yusof untuk Berita RTM.